Okay guys, so today is 5th on September. So because I still worry on we have another 3 or 4 months to get through to get the New Year's on the 2023, and because the time is really fast, alright, 2023 and 2024 is a really crucial years for me also. Actually, New Year's next year is a crucial years, and we have a pack of maybe workings or planning anything, because before we get through on the 2024 events, that so many tasks or anything or years need to do, so we need to get working also. So that's why, because you know that everything workings or tasks, we need to balance with the, not only focusing on the religion, but in our duty life also, because we also have we need to balance with the financial also, because I think everyone is worried about the financial problem or anything, because not you only but me also. So that's a life, right? That's life. As a human, it's human nature. So that's why I said we need to get through and to keep our rice bowl also, right? To keep our rice bowl also. Okay. Okay, pada hari ini kejadian fasa Injil akan memberitakan tentang fasa kejadian ke-8 ke-18. Remember that, okay? Allah mengulangi menjanjikan seorang anak laki-laki kepada Abraham. Kemudian Tuhan menampakkan diri kepada Abraham dekat pokok terpanting di Mamre, sedang ia duduk di pintu kemahnya pada waktu hari panas terik. Ketika ia mengangkat mukanya, ia melihat 3 orang berdiri di hadapannya. Sesudah dilihatnya mereka, ia berlari dari pintu kemahnya menyongsong mereka, lalu sujudlah ia sampai ke tanah. Serta berkata, Tuanku, jika aku telah mendapat kasih Tuanku, janganlah sekiranya lampaui hamba-Mu ini. Okay, Abraham is a Christian also, but the living as Christian, okay, I want to focus on to all peoples. First step to living as a Christian is to have a relationship with the God's words. Okay, so this maybe this a new routine, because we need to recite the Bible verse or Holy Book. So because this is the relationship with the gods, right? As a Christian. Okay, that's why. Okay, pada firman Tuhan yang keempat, biarlah diambil air sedikit, basuhlah kakimu dan duduklah beristirahat di bawah pohon ini. Biarlah aku ambil sepotong roti supaya tuan-tuan segar kembali, kemudian bolehlah tuan-tuan meneruskan perjalanannya, sebab tuan-tuan telah datang ke tempat hamba-Mu ini. Jawab mereka, perbuatlah seperti yang kau katakan itu. Lalu Abraham segera pergi ke kemah mendapatkan Sarah serta berkata, segeralah ambil 3 sukat tepung yang terbaik, ramaslah itu dan buatlah roti bundar. Lalu berlarilah Abraham kepada lembu sapinya. Ia mengambil seekor anak lembu yang empuk dan baik dagingnya dan memberikannya kepada seorang bujangnya. Lalu orang ini segera mengolahnya. Kemudian diambilnya dadir dan susu serta anak lembu yang telah diolah itu, lalu dihidangkannya di depan orang-orang itu, dan ia berdiri di dekat mereka di bawah pohon itu sedang mereka makan. Lalu kata mereka kepadanya, di manakah Sarah isterimu? Jawabnya, di sana, di dalam kemah. Dan firmannya, sesungguhnya aku akan kembali tahun depan mendapatkan engkau. Pada waktu itulah Sarah isterimu akan menjadi seorang anak laki-laki. Dan Sarah mendengarkannya pada pintu kemah yang ada di belakangnya. Adapun Abraham dan Sarah telah tua dan lanjut umurnya, dan Sarah telah mati haid. Jadi tertawalah Sarah dalam hatinya, katanya, akan berakhirkah aku setelah aku sudah layu, sedangkan tuanku sudah tua? Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Abraham, mengapakah Sarah tertawa dan berkata, sungguhkah aku akan melahirkan anak sedangkan aku telah tua? Adapun sesuatu pun yang telah mustahil untuk Tuhan pada waktu yang telah ditetapkan itu, tahun depan aku akan kembali mendapatkan engkau,
Pada waktu itulah Sarah mempunyai seorang anak laki-laki. Lalu Sarah menyangkal katanya, aku tidak tertawa tetapi ia takut. Tapi Tuhan berfirman, tidak, memang engkau tertawa. Doa syafaat Abraham untuk Sodom. Doa syafaat Abraham untuk Sodom. Lalu berangkatlah orang-orang itu dari situ dan memandang ke arah Sodom, dan Abraham berjalan bersama-sama dengan mereka untuk mengantarkan mereka. Berfikirlah Tuhan, apakah aku akan menyembunyikan kepada Abraham apa yang hendak aku lakukan ini? Bukankah sesungguhnya Abraham akan menjadi bangsa yang besar serta berkuasa, dan oleh dia segala bangsa di atas bumi ini akan mendapat berkat. Guys, which one Abraham for you? Me 3. Alright, okay. Sebab aku telah memilih dia supaya diperintahkan kepada anak-anaknya dan kepada keturunannya supaya tetap hidup menurut jalan yang ditunjukkan Tuhan dengan melakukan kebenaran dan keadilan, dan supaya Tuhan memenuhi kepada Abraham apa yang dijanjikannya kepadanya. Sesudah itu berfirmanlah Tuhan, sesungguhnya banyak keluh kesah orang tentang Sodom dan Gomora, dan sesungguhnya sangat berat dosanya. Baiklah, aku turun untuk melihat apakah benar-benar mereka telah berkelakuan seperti keluh kesah orang yang telah sampai kepadaku atau tidak. Aku hendak mengetahuinya. Lalu berpalinglah orang-orang itu dari situ dan berjalan ke Sodom, tetapi Abraham masih tetap berdiri di hadapan Tuhan. Abraham datang mendekat dan berkata, apakah engkau akan melenyapkan orang benar bersama-sama dengan orang fasik? Bagaimanakah ada 50 orang benar di dalam kota itu? Apakah engkau akan melenyapkan tempat itu, dan tidakkah engkau mengampuninya kerana ke-50 orang benar yang ada di dalamnya itu? Pada fasa yang ke-25, firman Tuhan yang ke-25, jauhilah kiranya daripadamu dan berbuat demikian, membunuh orang benar bersama-sama dengan orang fasik, sehingga orang benar itu seolah-olah sama dengan orang fasik. Jauhkanlah sekiranya yang demikian daripadamu, masakan hakim segenap bumi tidak menghukum dengan adil. Tuhan berfirman, jika ku dapati 50 orang benar dalam kota Sodom, aku akan mengampuni seluruh tempat itu kerana mereka. Abraham menyahut, sesungguhnya aku telah memberanikan diri berkata kepada Tuhan, walaupun aku debu dan abu. Sekiranya kurang 5 orang dari ke-50 orang itu, apakah engkau akan memusnahkan seluruh kota itu kerana yang 5 itu? Firmannya, aku tidak memusnahkannya jika ku dapati 45 dia ada di sana. Okay? Lagi Abraham melanjutkan perkataannya kepadanya. Sekiranya 40 didapati di sana, firmannya, aku tidak akan berbuat demikian kerana yang 40 itu. Okay, firmannya, aku tidak akan musnahkan kota itu kerana adanya 40. Okay. Katanya, janganlah kiranya Tuhan murka kalau aku berkata sekali lagi, sekiranya 30 didapati di sana balance. Firmannya, aku tidak akan berbuat demikian jika ku dapati 30 ada di sana. Kota itu tidak akan dimusnahkan kerana 30 ada di sana. Okay. Katanya, sesungguhnya aku telah memberanikan diri kepada Tuhan, sekiranya 20 didapati di sana. 20 juga. 20 didapati di sana. Aku tidak akan musnahkannya kerana yang 20 itu. Aku tidak akan musnahkannya kerana 30 itu. Aku tidak akan musnahkannya kerana ada 40. Aku tidak akan musnahkannya kerana ada 45. Okay, 45 the lowest. The lowest. 45. Aku tidak akan musnahkan kota itu kerana ada 45. Aku tidak akan musnahkan kota itu kerana ada 40. Aku tidak akan musnahkannya kerana ada 30, dan aku tidak akan musnahkannya kerana ada 20. The highest. Okay. But have another highest. Katanya, janganlah, pada firman Tuhan yang ke-32, katanya, janganlah kiranya Tuhan murka kalau aku berkata lagi sekali ini, sekiranya 10 didapati di sana, firmannya, aku tidak akan musnahnya kerana yang 10 itu. Aku tidak akan musnahkannya kerana adanya 10 itu. The highest. Okay. That's it. So everyone need to
to get through and understand more about the God words on this praise. Alright? Aku tidak akan musnahkannya kerana ada 45, 40, 30, 20 dan juga 10, the highest. That's all. Lalu pergilah Tuhan setelah ia berfirman kepada Abraham, dan kembalilah Abraham ke tempat tinggalnya. Okay, that's it. Semoga Tuhan sentiasa memberkati kita semua dan menyayangi kita semua. Amen.